Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpah kurnia-Nya kita sama-sama telah dapat bersolat jemaah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa memberikan ganjarannya dan pertunjuknya kepada kita dan memberi peringatan senantiasa kepada kita seandainya kita lalai. Walaupun daripada jalan yang macam mana, daripada orang yang serupa apa, senantiasa kita diperingatkan oleh Allah Ta'ala dalam bentuk yang berbagai-bagai. Hanya sahaja kepada kita sahajalah kita seharusnya mengingati apa sahaja peringatan daripada Allah, itulah yang seharusnya kita ingat. Kerana ada sebuah peristiwa di mana Allah Subhanahu wa taala telah mengeluarkan orang-orang yang Allah Taala hukum di dalam neraka untuk ditanyakan sebab apa mereka itu Allah Taala jerumuskan ke dalam api neraka. Maka Allah Taala telah memilih dua ruh yang dikeluarkan daripada neraka dan ditanya, sebab apa kamu dimasukkan ke dalam neraka? Maka ruh ini menjawab, sebab nafsu. Tidakkah aku telah mengirimkan kepada kamu para rasul, para anbiya selepas daripada zaman mereka? Aku kirimkan awliya-awliya, orang-orang alim yang mengajarkan senantiasa memberi peringatan kepada kamu. Inilah yang kita sebut tadi, Allah Ta'ala senantiasa memberi peringatan kepada kita, kita saja yang tidak ingat. Sebab itu kita senantiasa meminta kepada Allah Ta'ala supaya kita ingat, kerana peringatan tidak putus-putus diturunkan oleh Allah. Ada saja zaman berzaman akan dijadikan ulama-ulama besar yang akan memerintah, yang memberi peringatan kepada kita. Jadi roh ini kata, memang ada Nabi, memang ada para anbiya, rasul yang diutuskan, ulama-ulama yang senantiasa memberi peringatan. Tapi yang namanya nafsu tidak pernah akan ikut. Yang namanya nafsu selalu lalai dan selalu lupa. Itulah sebabnya maka kami mengikuti apa yang dikehendaki oleh nafsu daripada mengingati apa yang telah diberi peringatan oleh para utusanmu. Jadi Allah kata, sekarang kamu kembalilah kepada neraka. Yang satu roh dengan cepat dia terus berjalan tidak toleh belakang menuju kepada neraka. Yang satu pula sebentar-sebentar dia mengalihkan pandangan kepada Allah. Setapak dua tapak dia gostan lagi ke belakang, melihat, mengharap-harap supaya Allah Ta'ala mengampuninya. Kemudian tu kata Allah, berhenti kedua-dua kamu, di mana tempat kamu berdiri. Allah bertanya kepada orang yang bersegera, kenapa kamu bersegera terus? Apabila aku perintahkan kamu kembali ke neraka, tidak kamu menghalang-halangi perlangkahan kamu? Apa kata roh yang pertama? Katanya, aku sudah di dunia hidup, diberikan umur, tetapi aku lalai untuk memberi ataupun memberi perhatian kepada perintah kamu. Inilah ketikanya engkau perintahkan aku bersegera ingin melakukannya dengan sedaya upaya aku. Kerana yang aku sudah di dunia terlepas sangat jauh, tidak mungkin kembali lagi. Dan satu-satunya peluang untuk aku mendengar dan terus mengerjakan apa yang kau perintah, inilah kalinya. Yang satu lagi Allah Ta'ala tanya, kenapa kamu teragak-agak untuk kembali ke neraka? Sebentar-sebentar kamu memandang kepadaku, sebentar-sebentar kamu melangkah lagi. Tak ingin kamu masuk ke neraka sebagaimana yang telah kawan kamu mengatakan untuk bersegera mengerjakan perintah aku. Jadi yang lagi satu mengatakan, alasan yang paling besar aku melakukan demikian kerana aku masih mengharapkan belas kasihan dan rahmatmu, supaya apabila aku senantiasa memandang kepadamu dengan pengharapan, dengan takutnya akan siksaan api neraka seterusnya, dapat engkau menerima sebab yang demikian. Maka Allah Ta'ala kata, dua-dua kamu adalah benar. Yang satu nak menjalankan
apa yang aku perintahkan. Yang satu sudah melakukan kesalahan tetapi masih mengharapkan rahmat dan belas kasihan pengampunanku. Cerita ini sepatutnya kita jadikan contoh, kita jadikan tauladan. Sekarang ini kita masih ada di dunia, kita masih punya kesempatan untuk melakukan perintah Allah. Dan kalau seandainya kita terlanjur untuk melakukan dosa, masih ada kesempatan untuk memohon keampunan dan minta rahmat Allah. Inilah keadilan Allah, supaya kita beringat. Ini contoh di mana Allah Ta'ala masih berbelas kasihan. Wa imah sudah dihukum di dalam neraka, tapi yang kita nak bukan hukuman itu, tetapi kita nak sekarang ini, di dalam maya pada ini, kita dapat berbuat sesuatu yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala sungguh-sungguh tanpa ada halangan. Dan kita mengharapkan rahmat dan pengampunan Dia, supaya kita terlepas daripada segala godaan, segala apa balak bencana yang telah Allah Ta'ala datangkan daripada musuh-musuh orang yang beriman, iaitu iblis laknatullah. Berwaspadalah, tidak kepada kita dan tidak kepada tuan-tuan, kita punya anak, kita punya cucu, senantiasa kita memberi peringatan kepada kita. Akhir zaman, kiamat sudah hampir, tanda-tanda kecil sudah banyak, apalagi persediaan yang kita akan adakan untuk kita menghadapi hari tersebut. Sedangkan kiamat kecil bila-bila masa boleh terjadi, iaitu terpisahnya roh daripada jasad kita. Itulah yang namanya nafsu, tidak pernah ingin memperingatkan apa yang diingatkan. Kita kembali kepada apa yang telah kita beritakan, iaitu pada kuliah yang telah lalu, di mana Qusay yang kita sebutkan telah mengambil alih daripada pemerintahan Khuza'ah, dan beliau telah memiliki semula kunci Kaabah. Secara resminya beliau telah dapat menguasai seluruh kota Mekah, dan telah terjadi di mana beliau telah mengumpulkan semua orang-orang Quraisy bersatu kembali di bawah pemerintahan beliau, sampailah akhirnya beliau melahirkan pada akhirnya sampai datuk Nabi kita, iaitu Abdul Muttalib. Perigi Zamzam yang kita beritakan masih tertimbus, tidak ada beritanya, sampai satu ketika Abdul Muttalib bermimpi ketika dia tidur di Hajar Aswad. Seorang laki-laki mendatangi beliau dan berkata, "Galilah Al-Barrah." Dia bertanya kepada laki-laki ini, "Apa Al-Barrah?" Lalu laki-laki ini terus berlalu, tidak memberi satu jawapan pun. Malam esoknya dia tidur lagi di tempat yang sama, dan dia bermimpi lelaki ini datang lagi kepadanya. Dan laki-laki ini mengatakan, "Galilah At-Taibah." Abdul Muttalib bertanya lagi, "Apa itu At-Taibah?" Laki-laki ini tidak menjawab, terus berlalu. Hari yang ketiga, iaitu malam yang ketiga, dia tidur sekali lagi di Hajar Aswad, dan dia juga bermimpi yang sama. Kali ini laki-laki tersebut mengatakan, "Galilah Madnuna." Apa itu? Dia juga tidak jawab. Sampai malam yang keempat, barulah dia bermimpi dan dikatakan, "Galilah Zamzam," iaitu telaga yang sudah ditimbus rata sama tanah oleh orang-orang Bani Jurhum. Jadi Abdul Muttalib bertanya, apa tandanya? Bagaimana untuk mencari jejak telaga yang sudah ditimbus ratusan tahun? Jadi kata lelaki yang di dalam mimpinya itu, "Kamu perhatikanlah, cari ada rumah semut di mana di situ burung-burung gagak sedang mematuk-matuk tanah, dan kamu rasakan di situ tanah itu atau pasir itu sedikit basah." Baiklah, kata Abdul Muttalib. Terus dia tersadar, dan ketika itu dia hanya mempunyai seorang anak laki-laki yang namanya Haris. Dia bawa anak laki-lakinya, terus dia gali. Ketika dia sedang menggali telaga Zamzam itu, orang-orang puaknya datang, orang-orang kabilahnya datang mengatakan, "Wahai Abdul Muttalib, kami juga punya hak di atas telaga Zamzam yang telah ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim AS. Kerana kami juga adalah keturunan yang sama dengan kamu. Tidakkah boleh kami mengambil bahagian untuk sama-sama menggalinya?" Abdul Muttalib kata, "Jangan. Tak usah, kerana aku yang telah diberikan amanah melalui mimpi tersebut. Biar aku saja yang buat. Tapi oleh kerana sudah kita katakan, yang namanya hawa nafsu senantiasa mahukan sesuatu. Kalau dia merasakan itu haknya, dia akan mengatakan ya, terus-terusan dia mahu, walaupun itu
di dalam keadaan yang sebenarnya Abdul Muttalib lebih berhak di dalam menggali telaga Zamzam kerana beliau yang bermimpi yang diberikan isyarat oleh Allah. Baiklah katanya, kalau kamu tidak mengizinkan, kita mencari orang tengah ataupun hakim, di mana yang dikatakan orang yang mendapat memberikan penjelasan ataupun hukum tersebut tinggalnya jauh daripada luar Mekah, iaitu hampir kepada sempadan Syam, di pinggiran Syam. Jadi baiklah kata Abdul Muttalib, akan aku berhentikan penggalian ini, maka kita pergilah meminta nasihat daripada seorang hakim ini. Jadi rombongan keluar daripada Mekah membawa bekalan yang serba ada. Kemudian itu sampai di pertengahan jalan, mereka itu merentasi padang pasir yang tidak ada air, dan kebetulan bekalan sudah habis. Hampir-hampir mereka itu diserang maut kerana kehausan. Jadi apa yang telah mereka buat, nampak-nampaknya tidak ada jalan keluar, kita akan mati di tengah padang pasir ini. Maka kata Abdul Muttalib, galilah kubur masing-masing, menantikanlah maut yang akan menyambar kamu semua. Tiba-tiba di bawah kenderaan, tapak kaki kenderaan yang ditunggangi oleh Abdul Muttalib memancar air tawar, iaitu keluar daripada bumi air tawar. Maka mereka pun diselamatkan oleh sebab karamahnya ataupun apa yang telah dianugerahkan oleh Allah Ta'ala kepada Abdul Muttalib, kerana kebenarannya untuk menanggung ataupun menjalankan amanah yang telah Allah Ta'ala berikan kepadanya melalui mimpi. Dia cedok air, minum air semua. Orang-orang yang menghendakkan keadilan itu mengatakan, kami telah terhutang budi kepada kamu Abdul Muttalib, maka kami lupakan tentang campur tangan kami untuk menggali semula perigi Zamzam. Baiklah dia pulang ke Mekah dan dia teruskan penggalian sampai kepada dasarnya, di mana cerita yang telah kita sebutkan pada kuliah-kuliah yang lalu, ketika ketua orang-orang Jurhum menimbus perigi ini, dia tidak hanya menimbus begitu saja, tetapi harta Kaabah telah disembunyikan di dalam sumur Zamzam ini. Maka dikeluarkan semula oleh Abdul Muttalib, iaitu berbentuk 2 patung anak kijang emas dan beberapa bilah pedang dan alat-alat peperangan. Orang-orang puaknya, kaumnya datang lagi kepadanya, kalau kamu berkongsi dengan kami dalam segala hal, kenapa dalam keadaan di mana kamu mendapat semula harta yang disembunyikan oleh seseorang daripada Kaabah tidak dapat kamu bagikan? Sekali lagi kita mengatakan bahawasanya nafsu akan senantiasa mengejar apa yang disukainya melalui dunia ini. Sebab itu contoh pertama tadi sudah kita sebutkan, iaitu nafsu. Sekalipun datang peringatan berkali-kali, sekali itu juga dia tidak akan datang untuk memberi persembahan kepada orang yang benar-benar telah memberi pertolongan kepadanya. Jadi kata Abdul Muttalib, kali ini kita buang undi, sama ada dia milik Kaabah ataupun milik aku ataupun milik kamu. Jadi dia bikin 3 kayu undi. Kijang emas apabila diundi jatuh kepada Kaabah, maka dimasukkan semula ke Kaabah. Alat-alat peperangan dan semua pedang-pedang, bilah-bilah yang ditemui apabila diundi, sama ada untuk kaumnya ataupun untuk Abdul Muttalib, jatuh kepada Abdul Muttalib. Tidak ada satu pun yang jadi milik kaumnya. Terus dia gali sampai keluar air, sampai kepada dasarnya yang kita tahu bahawasanya dasar itu mempunyai mata air yang sangat kuat. Sampai ada pengkaji-pengkaji moden sekarang ini mengatakan bahawasanya 1 minit dapat mengeluarkan air 8,000 liter. 1 minit 8,000 liter daripada mata air yang di bawah Hajar Aswad. Ada yang kata daripada Safa, dan ada yang mengatakan lagi 1 mata air daripada makam Ibrahim. Jadi 3 mata air ini mengalir terus mengisi perigi tadi dengan air. Sekejap saja kalau dikeringkan, nanti timbul lagi, cepat airnya naik. Sebab itu ada yang sudah mengkaji 8,000 liter tiap 1 minit. Jadi bayangkan, sebab itu berapa juta orang mengerjakan haji, minum air Zamzam tidak akan ada habisnya. Itulah rahmat Allah yang sangat terbesar buat kita umat Islam.
yang pergi ke sana dapat membawa balik air zam-zam sampai sekarang ini pun tidak pernah kering, maka kita senantiasalah bersyukur. Begitulah juga hati kita. Allah Ta'ala senantiasa memberikan petunjuknya daripada dikirimkan para rasul, anbiya, awliya dan segalanya. Ambillah, minumlah air yang telah diberikan oleh mereka daripada nasihat-nasihat. Jangan kita lupa, kerana satu ketika kita akan kehausan. Tak ada orang yang akan memberikan kita nasihat. Kalau sekarang kita tidak dapat menerima nasihat, bila lagi? Adakah nanti ketikanya roh sudah sampai ke rongkongan, roh nanti yang sudah dipertimbangkan apa yang diamalkan di dunia, bekal apa yang kita nak persembahkan kepada Allah, adakah ketika itu baru kita akan mendengar nasihat? Tidak akan dapat. Jadi ketika dia sudah selesai menggali telaga Zam-Zam tersebut, terlintas di dalam hatinya, katanya, aku bernazar seandainya aku mempunyai 10 orang anak, salah satu daripadanya akan aku korbankan, akan aku sembelih di sisi Kaabah. Ini kata Abdul Muttalib. Jadi memang Allah Ta'ala telah memberikan beliau zuriat yang banyak. Dia memiliki anak sampai 10 orang, dan anak itu dipelihara besar. Dan sebagai untuk pengetahuan tuan-tuan, ketikanya zaman Abdul Muttalib, tahun sudah 500 Masihi, iaitu hampir sekali akan kelahiran junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila sudah besar, anak-anak itu semua sudah boleh menanggung ataupun mempertahankan kedudukan Abdul Muttalib, maka beliau ingin menjalankan nazarnya. Tapi siapakah di antara anak-anaknya ini yang bakal disembelih di sisi Kaabah ataupun sebagai yang dikorbankan? Kita sambung insya-Allah minggu hadapan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa memberikan kesihatan kepada kita, sedikit-sedikit saja, kerana masa zuhur pun sangat pendek sekarang ini ya. Sudah hampir pukul 2. Kita berhentikan di sini saja. Bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syaulillahi lahul Fatihah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil ahwal wal afat, wa taqdilana biha min jamil hajat, wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Wa ala alihi wa sahbihi sallim tasliman katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.